korang kalau yang siapa nak jadi cikgu, selalu tak korang terfikir macam aku nak masuk IPG ke aku nak ambil ijazah sarjana muda pendidikan? Panjang punya tu. Ada juga yang tak tahu macam mana nak jadi cikgu kan? Okay. So dekat Malaysia ni ada banyaklah sebenarnya laluan nak jadi cikgu. Tapi antara laluan yang korang boleh explore adalah masuk Institut Pendidikan Guru ataupun korang ambil ijazah sarjana muda pendidikan atau perguruan dekat universiti IPTA. So apa beza ni pula ni nak jadi cikgu di IPG ataupun dekat ijazah degree education ni? So apa beza dia? Pertama yang paling obvious adalah penempatan korang selepas habis belajar. So untuk lepasan IPG ataupun Institut Pendidikan Guru ni, dia memang memfokuskan kepada melahirkan guru-guru sekolah rendah. Jadi kalau korang memang daripada awal dah tahu aku tak nak jadi cikgu sekolah menengah, nanti budak macam bully aku sebab aku pendek, so pergi sekolah rendah kan. So instead of korang ambil ijazah pendidikan dekat IPTA, terus je ambil IPG lepas habis SPM. So dia ada program sarjana muda perguruan dekat IPG ni. So korang ada persediaan setahun dan baru sambung degree 4 tahun dekat IPG. Dan selepas itu, jadilah cikgu sekolah rendah. So untuk ijazah pendidikan dekat IPTA ni pula, dia memang akan melahirkan cikgu-cikgu untuk sekolah menengah. So dia akan habis je SPM, korang masuk matrik ke asasi ke, lepas tu baru apply dekat IPTA-IPTA yang ada offer ijazah pendidikan ni. Tak kisahlah bidang apa yang korang nak. Dan selepas itu korang akan graduate, barulah dia letakkan di SMK, Sekolah Menengah Kebangsaan. So yang kedua, ada pula yang tanya, sama ke grade cikgu sekolah rendah dengan cikgu sekolah menengah ni kan? IPG dengan degree education ni sama je. Dia punya grade tu grade 41. Dia punya apa? DG kan? DG 41. Tak kisahlah, IPG pun korang still dah jadi DG 41 sebab dia ijazah. So antara perbezaan lain juga, IPG ni dia memang dia punya bukanlah confirm untuk dapat tempat. Tapi graduan-graduan IPG ni biasanya akan posting lebih cepat berbanding daripada graduan daripada education ni. Sebab apa? IPG setiap tahun untuk dia terima pelajar, dia akan buat perkiraan dulu berapa kekosongan dekat sekolah rendah-sekolah rendah ni. Jadi dia akan ambil pelajar berdasarkan kekosongan. So by the time korang habis belajar, korang terus ada tempat. Berbanding dengan graduan daripada education dekat IPTA ni, korang kena compete untuk dapatkan penempatan. Memang akan dapat juga, tapi beza dia cepat atau lambat. Itu yang jadi macam penganggur dulu kan. Tapi akan dapat juga, cuma taklah secepat yang IPG ni. Untuk lepasan ijazah pendidikan dekat IPTA ni, korang tak semestinya kena tunggu je posting dekat sekolah kerajaan. Korang boleh try explore dekat private school ataupun macam pusat-pusat tuition sementara menunggu posting ni. Sebab nak kata tunggu posting ni lama juga, 5-6 bulan up to 1 tahun pun ada kan. So takkan korang nak menganggur je. So try explore jadi cikgu dekat pusat-pusat tuition, dekat private school. Mana tahu private school offer lagi mahal.